Kalau misal kata nak bandingkan kereta-kereta compact lain, saya rasa Suzuki Swift memang best. Sebab tu saya jatuh cinta dengan Swift ni. Kalau ada rezeki lebih, saya ambil ZT3S lah, 1.4 turbo tu lah, InsyaAllah. Assalamualaikum, saya Farid. Inilah dia Suzuki Swift saya, ZC31 Celur. Kereta ni saya beli tahun 2022. Mula-mula beli tu ingat nak bagi wife lah, pasal wife kata dia nak adjust sikit, masa tu tak mampu kan. So saya belilah Swift ni, tengok dekat marketplace. Saya beli 13,000 saya beli. Masa tu kereta ni memang buruk. Lampu depan pecah, cermin depan pecah, ada accident sikit. Memang standard lah. Lepas tu sikit saya beli barang dia, body part apa semua beli runner sendiri. And then start tu lah projek, buat balik rumah, Z44 apa semua kita kosongkan dalam semua, bersihkan rumah lah, buat semua. Dia punya kapet-kapet dan semua kita bersihkan balik. Sebab kereta ni boleh kata sadai jugalah. Lepas tu dalam masa setahun lah projek siap macam ni, saya beli sikit-sikit. Dia punya jajan dia apa semua. Banyak juga model dia, walaupun bukan 100% barang full Japan kan, ada kopi-kopi sikit kan, tapi boleh tahan juga model dia. So maknanya ini je lah, engine masih standard lagi Swift 1.5. Fully luar semua ni, semua body kit dah. Sunline ni body kit yang ketiga saya pakai mula-mula J-Ready. Yang kedua saya pakai body kit Monster V1. Dan yang ni Sunline adalah rasa ngam body kit Sunline ni, saya tu nak cat lah. Kalau nak dikira-kirakan kos dia, memang tak ingat lah, sikit demi sikit. Tapi saya rasa dalam 15 ke 20 ada juga habis lah. Tapi Alhamdulillah akhirnya siap projek juga. Tinggal last engine mungkin nanti saya akan masuk, mungkin saya akan buat turbo kit kot. Masuk turbo kit kot, bolt on turbo. Itu je lah last. Itu pun kalau tak ada orang beli lah. Kalau ada beli saya jual lah. Kalau ada orang beli, saya jual kena dengan harga, saya ambil ZT3S, InsyaAllah. Itu sajalah. Okey, macam lampu, saya pakai lampu Mega Option. Saya beli kedai potong. Saya beli dulu, saya dapat, bolehlah jackpot juga, RM600 saya dapat sepasang. LED ni saya beli dengan member saya tu, daripada AT jugalah, ZRD Garage tu, section 27, alam megah. Bonnet ori ZC31 saya custom. Yang ini saya buat dekat DIY Brothers KL. Okey, dia nama Busy Sak. Boleh support lah orang kita ni, buat cantik ni bonnet dia buat, nampak. Saya tiru bonnet ni ala-ala Kansai. Bumper daripada Swift Sport. Bumper Swift Sport ZC31S original lah ni bumper. Ni pun kat kedai potong pun dah banyak ada ni orang jual. Dengan ni lah emblem Suzuki Sport ni pun original. Lepas tu macam grill daripada J-Ready. Grill J-Ready. Yang ini pun saya beli daripada ni ODCF lah, daripada Scoop van ke apa, entah nama saya pun lupa dah. Yang ini saya beli daripada member saya, AT jugalah. Ni, lepas tu macam body kit bawah lip Sunline Racing. Kanat Sunline Racing saya beli dengan member saya, geng Swift juga. Dia duduk dekat section 7 Shah Alam, saya beli dengan dia. Macam frame plate ni biasalah kedai potong sepah lah. Beli sepasang pun 560 kan. Itu je lah, lain-lain tak ada apa lah. Itu je lah, lain tak ada apa lah jajan. Okey, macam fender pula sebenarnya sama. Fender dengan bonnet ni saya buat kawan dengan sama Armizi Sahak tu daripada DIY Brothers. Kalau tak silap daripada Ampang ke Ceras ke, saya dah lupa lah. Tapi abang semua boleh search lah DIY Brothers. Dia memang buat custom ni. Fender ni memang cantik juga dia buat. Lepas tu macam set mirror Ganador saya pakai. Yang ni saya lupa saya beli kat mana, saya tak ingat. Duit dia pun berapa pun saya tak ingat. Lepas tu macam daripada rim saya set up P1 Racing made in Japan, 17 8JJ, offset dia 32. All semua sama 44 biji. Tayar saya sarungkan Accelera Sport 651, 4 biji saya slip sama juga, 215 45 17. And then this daripada JDR Racing ni daripada Boss Tom dekat Tangkak bengkel dia. Betul-betul lepas exit tol Tangkak tu sebelah kiri abang boleh nampak satu tu, dia memang specialist jual disc lah. Ni saya beli dengan dia second dah, lebih kurang 2 tahun 3 tahun. Performance pun masih okey, brake pun cengkam mantap.
Adjustable, dalam adjustable saya pakai adjustable HWL je Malaysia 44 high low. Lepas tu door visor ori ZC31S. Sunroof daripada model Honda. Honda Trim ke Odyssey ke saya pun dah lupa lah. Skyroof lah dia. Boleh congek atas sampai habis, buka sampai habis congek atas. Sunroof visor saya pakai Toyota punya double flip kiri kanan. Lepas tu door handle dengan cover door handle pun ori CF daripada AT juga, ZAD Garage, semua 44. Dan side skirt pun daripada Sunline Racing Japan. Fuel cap saya beli kedai potong juga, tak silap aftermarket punya lah, daripada Japan. Di sebelakang saya pakai ZC31S ori. Saya belum sempat lagi, saya dah order dah yang 320mm punya rotor. Mungkin pump pakai balik kot buat bracket je, saya nak bagi besar sikit. Saya ambil disc rotor 2 piece punya, insyaAllah lah dalam bulan depan saya siapkan lah. Tak ada apalah, itu je lah daripada sisi tepi lah. Okey, yang daripada belakang daripada bontot dia yang seksi ni, first kali GT Wing ni kalau ikutkan dia tiru custom ni, tiru original Sunline lah, tapi pasal mahal sangat original dia, apa carbon fiber sampai 2000. So saya beli yang aftermarket punya. Aftermarket saya cat semua kuning lah bagi nak nampak kan malam kan. Yang ini pun saya beli aftermarket punya. Ni apa nama dia saya pun lupa lah. Spoiler center spoiler ke apa entah. Yang bonnet guard ni pun ori CF daripada AT, ZAD Garage. Diffuser dia pelik sikit, dia daripada Monster V2 ni saya beli. Diffuser daripada Monster V2. Tip daripada HKS, tip exhaust. Lampu ni yang agak rare sikit lah. Lampu daripada Jepun, lampu Junyan. Ni saya beli dulu 1000 lebih juga, saya beli dengan seller Johor Cina, siapa nama saya lupa, Liu Jin ke siapa entah. Pasang saya dapat, kondisi memang tip top. Dia punya lampu dia seketul segini semua asing-asing. Side lamp daripada Sunline lah, Sunline Racing. Lepas tu apa lagi ada yang ini spoiler pun dia punya tepi pun saya custom. Itu je lah. Okay guys, kalau dalaman pula interior pun fully CF daripada ZAD Garage AT, daripada cover ABS ni, panel radio, aircon sampai ke konsol gear lah. Itu je lah dengan ni. Panel metal ni ori CF. Lepas tu apa lagi yang ada CF, tak ada apalah. Metal Defi 4 beradik. Dia punya cover ni pun daripada Last Station cover ni, 4 beradik. Last Station pun rare juga, dia punya cover dia susah nak dapat. Steering daripada Momo Apache 3 kaki, saya beli kat kedai potong, saya dapat murah ni 200 lebih. Lepas tu ada carrozzeria, dan metal original ZC21 lah, saya tukar dia punya dalam tu. Dia punya panel dalam tu saya beli aftermarket, saya beli dekat Indon tak silap. Saya customkan cover dia, saya spray silver. Dan ada Android 10 inci. Macam seat dah ori SPJJ lah, ori SPJJ pun daripada Jepun. Dia buka dia punya perehat lutut. Dan daripada belakang seat ori ZC21 lah. Door trim merah ori ZC21 punya, yang color merah edition punya. Asal dia kalau betul original dia, seat Swift ni dia merah hitam, tapi pasal saya badan besar ngam pula seat ni. Masa tu memang ada kat rumah sepasang, saya ada 2 pasang. Saya jual seat Recaro ni ada 2 pasang. Saya tu beli railing je lah, saya tu pasang je lah, tak ada tunggu lagi. Kain dah balut, kain baru, cuma ni foto lah, belum basuh. Apa lagi ada, tak ada apalah, ini je lah. Kapet sunroof baru hitam balut. Itu je lah. Gear knob pun daripada kedai potong, tak tahu brand apa ni, brand Momo. Okey, daripada segi engine saya tak ada buat apa, hanya standard lah. Hanya standard ZC21 1.5. Engine pun sudah problem, sudah makan air. Next coming soon kalau ada rezeki, kalau saya masih pakai lagi kereta ni, tak ada orang beli, next project saya nak beli 31S lah, 1.6 lah, mungkin ambil manual kot. Saya nak masukkan turbo, saya nak masuk bolt on turbo lah, nak tengok macam mana steam tak steam kan.
Sekarang ni memang engine standard lah, tak ada apa-apa lah, tak ada apa-apa jajan. Cuma ada Hosemco je lah ni, biru ni atas bawah, tu je lah. Tapi 1.5 ni pun, engine Z21 ni pun boleh kata cemerlang, tak pernah rosak. Daripada segi spare part dia pun semua pun, kadang orang cakap Swift ni barang spare part dia mahal, memang mahal. Tapi kalau beli baru original memang mahal. Kalau kena potong, alternator, drive shaft semua murah-murah. Lambat barang spare part. Kalau mana yang rasa nak pakai Swift, jangan takut barang banyak. Runner kita banyak barang. Nak beli memang mudah nak dapat dan berpatutan lah harga dia. Okay guys, so sekarang apa yang saya boleh share tentang Suzuki Swift saya ni. Macam saya pun dah siap dah projek saya. Mungkin saya tak ada buat apa dah luaran. Saya mungkin lepas ni mungkin enjin lah. So mana peminat-peminat yang rasa nak membeli Suzuki Swift ni, saya boleh kata sepanjang saya pakai Suzuki Swift ni, Alhamdulillah tak pernah rosak. Orang kata sidai tepi jalan ke apa, tak pernah. Performance engine pun okey. Walaupun CC dia 1.5 auto, 18 senyum bang. Saya dah pernah tengok MyV apa semua. Dengan rim 17 besar 1.5 saya boleh bawa laju. Memang sedap daripada, kalau misalnya kata nak bandingkan kereta-kereta compact lain, saya rasa Suzuki Swift memang best. Sebab tu saya jatuh cinta dengan Swift ni. Kemungkinan kalau ada rezeki lebih, saya ambil ZT3S lah, 1.4 turbo tu lah, insya-Allah. Itu je lah saya nak share pada penonton-penonton kat luar sana tu. Kalau rasa nak pakai Swift, walaupun model ni tahun lama, tapi jangan takut, spare part dia semua ada. Senang nak dapat, mudah harga berpatutan. Itu je lah saya nak share. Saya punya Swift dah siap. Mana kawan-kawan kat luar tu kalau belum siap, siapkan lah. Dah tak ada stok. Tak ada stok. Tinggal sepasang je kat rumah. Tu je lah.